Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana bersama-sama dalam channel ini untuk mendapatkan berita-berita dan ulasan-ulasan terbaik untuk seluruh rakyat Malaysia. Bagi anda yang pertama kali bersama-sama dalam channel ini, sila tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Sekali lagi, bagi anda yang pertama kali, sila tekan butang subscribe, like dan share. Kita mulakan berita menarik hari ini. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Pertama, saya ingin mengucapkan tahniah kepada Perikatan Nasional melalui daripada pengurusinya sendiri, iaitu Muhyiddin Yassin, yang mengatakan bahawa tahniahlah. Tahniah kenapa? Mereka berjaya mendapatkan seorang penjenayah. Perikatan Nasional berjaya mendapatkan seorang penjenayah yang telah dibuktikan bersalah di mahkamah. Ya, dan dia dihukum penjara dan bakal disebat. Beliau merupakan ahli parlimen paling muda, lepas tu presiden kan tahapa dalam muda, paling muda yang kena hukum penjara dan kena sebat kerana sakau duit bersatu pula tu. Dibuktikan di mahkamah. Jadi tahniah diucapkan kepada Muhyiddin Yassin, Perikatan Nasional yang berjaya mendapatkan seorang penjenayah. Siapa dia? Syed Saddiq. Kerana Muhyiddin kata Syed Saddiq akan menyertai jelajah PN. Nah, terbaiklah tu, pergilah bawa dia, kasih jelajah satu Malaysia, tunjukkan bahawa dia ini best, bagus, terbaik. Okey, harap-harap Syed Saddiq dapat lagi. Ada dua peluang lagi untuk Syed Saddiq sebenarnya, di Mahkamah Rayuan dan di Mahkamah Persekutuan, menyatakan bahawa dia tak bersalah. Kalau dia bersalah juga, apa kesalah? Terpaksalah terimalah kenyataan bahawa kena penjara dan kena rotan. Nah, terbaru tentang Syed Saddiq. Pemimpin muda warisi budaya politikus dinosaur ini daripada Liana Marzuki, Harapan Daily. Ini satu artikel yang saya ingin bacakan. Betulkah artikel ini? Betulkah pemimpin muda warisi budaya politikus dinosaur? Ada punyangga pula. Ada punyangga menyebut, power attract the worst and corrupt the best. Huyo. Power attract the worst and corrupt the best. Hui, memang. Saya saksikan pemimpin muda ini beraksi di parlimen. TBH, saya hampa. Apa ini TBH ni? Saya pun tidak tahu. To be honest, saya hampa. Ketika beliau dituduh dengan kes korupsi pada tahun 2021, beliau kata dianiaya oleh kerajaan PN. Hebat. Dianiaya oleh kerajaan PN, sekarang bergabung dengan PN. Terbaik, kamu memang hebat lah. Beliau didakwa dengan kes yang diada-adakan kerana enggan beri sokongan kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Sekarang bergabung, ambil kau, memang terbaik lah kamu dua ni. Memang lakonan terbaik di abad ini. Lakonan terbaik di abad ini apabila Syed Saddiq berkata dia dituduh dianiaya oleh kerajaan PN. Kemudian dia kata dia diada-adakan kes itu kerana enggan memberi sokongan kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Sekarang Muhyiddin umum mereka bergabung. Woi, terbaik, kamu memang best. Seperti pinang di belah tiga. Terbaik, hebatlah Muhyiddin. Hebatlah kau Syed Saddiq. Bila money trail menunjukkan memang betul ada pecah amanah, bila duit parti disalurkan ke akaun ASB beliau sendiri, macam mana lagi nak lari? Maka beliau dijatuhkan hukuman 7 tahun penjara dan sebatan. Nah, ternyata Syed Saddiq buat lakonan. Tapi Muhyiddin kesian dengan dia, ambillah dia walaupun dia sudah penjenayah. Duit yang diambil itu dari mana? Dari bersatu. Tahniah Muhyiddin, kau memang seorang yang best lah. Namun beliau beralih sokongan kembali bersama mereka yang aniaya dia. Menentang pula kawan-kawan yang bantu beliau dalam parti selama ini. Menjerit-jerit kemarin beliau di parlimen penuh dengan emosi. Adakah dengan menyokong sebelah sana beliau harap mereka boleh bebaskan dia? Minta maaf lah. Kalau begitu apa bezanya dia dengan Zahid Hamidi? DNA yang sampai sekarang kita tak boleh terima lagi. Kita sebagai orang biasa memang tak boleh faham macam mana politikus ni berfikir dan berstrategi.
apabila prinsip Machiavellian menguasai, bila bergema lawangan berprinsip, dan white then white, apa sebenarnya maksudnya? Adakah hanya retorik sahaja? Persoalannya, bolehkah kita bergantung harap kepada pemimpin muda kita nih? Ataupun mereka lebih kurang sama, mewarisi budaya politikus Denoso juga? Nah, kesian sungguh Muhyiddin Yassin. Terpaksa juga dia telan segala apa air liur dia lah. Terpaksa juga dia kasihankan budak kecil ni, budak muda mentah ni yang telah sakau duit bersatu. Sian, dia terpaksa terima semula, masuklah, marilah, marilah ikut Perikatan Nasional. Lepas itu apa lagi? Oh, Syed Saddiq yang dulunya bukan main lagi, kata dia aniaya dan sebagainya. Sekarang apa mau buat? Terpaksa merayu, melutut-lutut, pergilah peluk, pergilah cium, pergilah melutut-lutut merayu-rayu kepada Abah Hau tu. Tahniah diucapkan kepada Perikatan Nasional sekali lagi yang berjaya mendapatkan seorang penjenayah. Kita jumpa lagi, bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Ada satu kejutan. Mungkinkah Syed Saddiq sudah betul-betul terdesak sekarang? Mungkinkah Syed Saddiq sudah betul-betul tiada jalan lagi? Ya, sebab dia sudah kena umum, sudah di mahkamah, keputusannya dia dipenjara dan disebat di rotan, di pungkok. Oh, ha, sakit tu. Lepas tu dia letak jawatan, dia letak jawatan sebagai presiden kah entah apa di dalam muda. Tapi yang dia tak berani letak jawatan sebagai MP, sedangkan dulu dia pernah janji bulan dan bintang, kata kalau inilah letak jawatan dan sebagainya. Tapi apa dia buat? Tak letak jawatan. Tapi terbaru ini yang mengejutkan, tiba-tiba Muhyiddin umum Syed Saddiq sertai jelajah PN. Adakah ini menandakan, adakah ini menunjukkan, adakah ini membuktikan bahawa Syed Saddiq sudah kehabisan jalan, tak ada jalan lagi, terpaksalah dia melutut-melutut merayu kali ini kepada Tok Abah, kepada Abah kau untuk menjadi sebahagian daripada Perikatan Nasional. Memang teruk sungguh. Memang dah jadi teruk Syed Saddiq sekarang. Ha. Sudah dia sakau duit. Ini dibuktikan di mahkamah tau. Ha, dibuktikan di mahkamah. Bukan cekap sembarangan. Mahkamah sudah jatuhkan hukum. Ha. Lepas tu dah tak ada jalan. Ahli Parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman akan bersama PN untuk menjelajah ke seluruh negara bagi memberikan penjelasan mengenai isu semasa. Ngamlah Muhyiddin Yassin dengan Syed Saddiq, ngamlah kamu berkawan. Pergilah kamu berkawan sama-sama. Muhyiddin Yassin bakal akan kena penjara juga kalau dia didapati bersalah tau. Ngamlah kalau Syed Saddiq masuk penjara, Muhyiddin Yassin masuk penjara, sama-sama kamu di penjara, bagus, boleh bergeng. Geng keras, satu muda, satu tua. Ha, satu tukang bawa makanan, satu tukang masak makanan. Ha, kalau dua-dua masuk penjara. Ngamlah. Ahli Parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman akan bersama PN untuk menjelajah ke seluruh negara bagi memberi penjelasan mengenai isu semasa negara. Ha, jelaskanlah. Jelaskanlah apa Syed Saddiq telah lakukan kepada Wang Bersatu tu. Jelaskan. Lepas tu jelaskanlah tentang Jana Wibawa, jelaskanlah tentang wang-wang 500 juta yang lesap, yang mungkin ada kemungkinan salah guna kuasa, yang ada kemungkinan ketirisan. Jelaskan. Okey. Pengerusi PN Muhyiddin Yassin berkata Syed Saddiq Syed Abdul Rahman telah menyatakan kesediaannya untuk bersama di pentas PN nanti. Baguslah Syed Saddiq. Berusahalah selamatkan diri kamu supaya tak kena rotan, tak kena sebat. Kesian juga kamu kan. Sudah masih muda. Di dalam sejarah Malaysia, dialah ahli parlimen yang paling muda yang kena penjara, lepas tu kena sebat lagi. Buat pertama kalinya pengerusi atau presiden tahun-tahun apa-apalah dia punya jawatan di dalam parti, buat pertama kalinya paling muda kena sebat tau, kat pungkok sakit no, pedih. Siri jelajah itu juga akan memberi penjelasan, katanya, berhubung kepada rakyat, berhubung kedudukan dan peranan Perikatan Nasional. Jelaskanlah sebaik-baiknya, jangan
fitnah lagi tau. Jangan lagi tiba-tiba Lim Guan Eng dengan Lim Kuan Yu tu sepupu. Ini yang paling tak masuk akal. Lee Kuan Yu boleh tukar kepada Lim Kuan Yu. Paling tak doktor mana entah yang betul tak ada otak khairan betul. Katanya, ini pengakuan daripada Muhyiddin lah. Dia kata pasal Syed Saddiq pun menyokong kita walaupun beliau tidak menyertai PN tapi pro kita, katanya. Jadi dia kata kita PN di peringkat tertinggi telah buat keputusan. Kita akan mengadakan jelajah di semua negeri untuk menjelaskan isu-isu semasa dan mendengar rintihan rakyat di bawah dan apa peranan PN boleh lakukan, katanya pada sidang media selepas majlis penutup konvensyen PN di Kuala Lumpur hari ini. Malaysia kini sedang menghubungi Syed Saddiq untuk dan kepimpinan muda bagi mendapatkan maklum balas untuk mengenai pengumuman pengurusi PN itu. Jadi dalam pada itu Muhyiddin berkata siri jelajah itu akan berlangsung selepas Ramadan nanti. Okey. Tahniah kepada PN yang telah mendapat seorang penjenayah yang telah dibuktikan di mahkamah. Kita jumpa lagi. Bye-bye.